Mandi. Iya. Kotor dong. Gila. Sun mana sini go? Layas doang anak. Wah, mau cerbaan. Kan sun. Kas dulu. Nah, di ka. Susu bugari sih, susu. Bolo ti susu. Eh. Ono lain, ha paten. Ha. Bakar tuh ini ada pit. Mana bu? Mana? Mana ini? Dari sini boleh ya? Ada sih. Hah? Boleh lah. Ini kan? Hah? Oh. Keme. Keme. Ini kan ada pagi-pagi tuh no. Awan sih. Mana beri? Ban. Bisa risak ban. Ayo untang kalah ya ini. Romo sono empot. Asmane.